Seorang lelaki warga Syria dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Georgetown pada Selasa kerana menculik rakan senegaranya pada 6 Jun lalu. Bagaimanapun, tiada sebarang pengakuan direkodkan daripada tertuduh Mahir 31 tahun selepas kertas pertuduhan dibacakan terhadapnya di hadapan Magistrate. Mengikut pertuduhan, Mahir didakwa melarikan dan mengurung rakan senegaranya, Mahir Katan, secara tidak sah dengan niat mendapatkan wang tebusan sebanyak RM100,000.